Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Buku bertemu janji Allah karangan almarhum tuan guru Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat. Semua cerita pasal alam akhirat. Hawiyah ibu kepada golongan mujrimin bab ke-9. Tahukah kamu apakah dia neraka Hawiyah? Tahukah kamu apakah dia neraka Hawiyah itu? Iaitu api yang sangat panas. Surah Al-Qariyah ayat 8 hingga 11. Satu lagi nama bagi kiamat ialah Yaumul Hisab, membawa maksud hari kira bicara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan hadisnya yang bermaksud tidak ada seorang hamba pun yang dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat melainkan mereka akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala tanpa juru terjemah. Hadis itu menggambarkan betapa dekatnya manusia dengan Tuhan pada hari pada hari akhirat kelak. Alim ulama pula ketika membahaskan hadis ini berpendapat bahawa ketika Allah Subhanahu wa taala berdepan dan bercakap dengan setiap hamba-Nya pada masa yang sama dijalankan hisap iaitu menghitung secara terperinci dosa dan pahala seseorang. Allah Subhanahu wa taala mengurniakan nikmatnya yang tidak terhingga tidak memerlukan sebarang balas budi daripada makhluk tetapi Allah hendak menguji sejauh mana manusia itu tahu mensyukuri nikmat yang dikurniakan manusia diberi segala kemudahan dari segi tempat tinggal iaitu sebuah planet bumi yang nyaman dan cukup serasi dan selesa untuk didiami manusia juga dianugerahi akal fikiran satu anugerah yang dikurniakan ke, satu anugerah yang tidak dikurniakan oleh dikunakan kepada makhluk lain bagi membimbing akal dan fikiran manusia Allah Subhanahu wa taala menghantar para rasul supaya manusia berpeluang menerima pemimpinan wahyu justru itu apabila mencapai suatu peringkat cukup sempurna keperluan fizikal dan mental manusia akan bergelar makhluk yang mukallaf ketika itu manusia dibebani dengan tanggungjawab untuk tababut iaitu mengabdikan diri kepada Allah. Justru apabila manusia dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat, mereka akan berdepan dengan yaumul hisab. Allah Subhanahu wa taala menghitung segala dosa dan pahala sekalian hamba-Nya secara serentak. Bukannya secara bergilir-gilir satu demi satu. Inilah perkara yang sukar difahami oleh kebanyakan orang kerana mereka mengambil kira, kira logik yang berlaku dalam masyarakat manusia. Kerana manusia, kerana itu manusia bertanya bagaimanakah menghitung segala dosa dan pahala seluruh manusia dilakukan serentak. Akhirat bukan satu tempat yang boleh dikaitkan dengan logik akal. Sememangnya manusia sukar mendapatkan jawapan. Walau bagaimanapun Allah subhanahu wa ta'ala telah menyatakan dalam firmannya yang bermaksud ketahuilah bahawa segala hukum pada hari itu kepunyaannya dan dialah pembuat perhitungan yang paling cepat surah al surah al-an'am ayat yang ke-62 maksudnya bahawa kerajaan pada hari kiamat itu adalah milik Allah secara mutlak segala atur cara di mahsyar ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri Mahkamahnya sendiri cara menghitung dosa dan pahala sekalian manusia juga tersendiri tidak terbatas dengan jumlah dan waktu sebab itu penghitungan Allah Subhanahu wa taala sangat cepat justru itu apabila Allah menghitung secara serentak yang demikian itu menunjukkan bahawa ilmu Allah itu tidak terbatas Namun yang penting untuk diyakini dan difahami ialah bahawa setiap insan akan berhadapan dengan Allah bagi menentukan nasib mereka melalui yaumul hisab itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadisnya menceritakan bagaimana seorang tua berdiri di hadapan Allah lalu Allah menyoalnya, "Tahukah engkau bahawa engkau dilahirkan sebagai seorang bayi Tidakkah engkau terfikir bagaimanakah aku menjadikan makanan untukmu? Makanan itu ialah susu ibu. Sedangkan susu ibu adalah suatu kejadian yang gaib. Ia tersedia dalam tubuh ibu bermula dari kelahiran bayi. Sebelum kelahiran bayi itu, susu itu tidak wujud. Bayi diberi peluang menikmati Makanan yang paling sesuai untuk dirinya iaitu susu ibu dalam jangka masa lazimnya 2 tahun apabila manusia telah dewasa apakah mereka tidak terfikir bahawa mereka sudah diasuh melalui proses masa secara beransur-ansur hingga dewasa setelah dewasa layakkah mereka melupakan asuhan itu Allah Subhanahu wa taala menyayangi manusia sejak dari kandungan ibu kemudian dilahirkan sebagai bayi Setelah dewasa mereka maka berfungsilah akal fikiran mereka sepatutnya mereka akan meneruskan penjagaan diri daripada segala perkara yang boleh membinasakan terutamanya ialah menjaga diri sendiri daripada bahaya api neraka kerana sesungguhnya manusia tidak mampu menerima seksaan api neraka apabila orang itu berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala pada hari perhitungan itu maka bergegarlah seluruh sendi anggotanya kemudian Allah meneruskan pertanyaannya tidakkah engkau sedar bahawa Tuhan engkau sentiasa merenungmu tidakkah engkau merasa gerun dengan kemurkaanku kalau begitu baliklah engkau kepada ibumu firman Allah subhanahu wa ta'ala Adapun orang-orang yang ringan timbangan kebajikannya, maka ibunya, yakni tempat kembalinya adalah neraka Hawiyah. Tidakkah kamu tahukah kamu apakah dia neraka Hawiyah itu? Yaitu api yang sangat panas. Surah Al-Qariyah ayat ke-8 hingga ke-11. Orang-orang yang kejahatannya mengatasi kebaikannya diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala supaya mereka kembali kepada ibunya yang bernama Khawiyah iaitu api neraka yang sangat panas sebagian ulama berpendapat bahawa yang akan menyoal manusia di masyar itu ialah para malaikat kerana jumlah malaikat itu tidak terhitung walau bagaimanapun semuanya adalah dengan perintah Allah sebagaimana manusia di muka bumi ini yang memerintah sesuatu negara adalah dengan perintah Allah. Sekiranya mereka hendak memerintah mengikut cara mereka sendiri itu adalah disebabkan kejahilan mereka. Bagi orang yang tahu dosa dan pahala tiada sebab mereka hendak bertindak melampaui apa yang dikehendaki oleh Allah. Kerana mereka sedar bahawa bumi yang dikuasai di bawah pemerintahannya adalah bumi ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala diri mereka sendiri adalah amanah Allah kesemua keperluan hidup mereka disediakan olehnya sekiranya mereka hendak melawan Allah subhanahu wa ta'ala maka lebih baik mereka berfikir terlebih dahulu kerana manusia adalah hamba Allah yang nyawanya berada di dalam genggamannya firman Allah subhanahu wa ta'ala yang bermaksud Sesungguhnya orang yang menukar janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit mereka itu tidak mendapat bahagian pahala di akhirat dan Allah tidak akan berkata-kata dengan mereka dan tidak akan melihat kepada mereka pada hari kiamat dan tidak pula akan mensucikan mereka bagi mereka azab yang pedih Surah Ali Imran ayat ke-77. Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan tidak sudi untuk bercakap dan tidak sudi untuk memandang orang-orang yang menjual janji dan sumpahnya dengan Allah dengan harga yang murah. Ini bererti segala urusannya terserah kepada malaikat untuk menimpakan azab dan pembalasan yang pedih kepada mereka. Habislah sudah. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bab ke-9 telah selesai. Kita akan pergi bab yang ke-10 saudara. Lebih menarik saudara bab yang ke-10. Percayalah cakap saya. Eh bab yang ke-10 apa dia saudara? Rasul menyoal umatnya, Allah menyoal hamba-Nya saudara. Kita akan baca bab yang seterusnya, bab yang ke-10 insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad وعلى ال سيدنا محمد